Là. Ok, ogni giorno aspetti i pugni. Ehi, Inoci. Dopo lo punto Oi, Inoci. di Oi. siamo chiedendo. Inoci, Inoci. Gri, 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 gri. Vamos a hacer la base. Estoy prendiendo tú. ¿Está aquí, Miguel? Aquí. Y mira, vele. Mujer de la macam. Kepada daripada orang asing Jepun yang terdampar di Malaysia menjadi orang boleh? Asli Malaysia. Oh yeah. Oh, kecil. Ni pu. Ni kina ni dah tete. Ni pula Yantan, you know Yantan. Oh, you ada stiker kan? Lihat muka you. I love you, I love you, I love you. Ha, dia, dia bunyi pada dia. Okay dah. Kita ke ekspedisi kedua. Mana ya? Tang-tang-tang. Terang-tang. Ibu dia pula, ibu. Oh, kecil-kecil-kecil. Oh, kecil-kecil. What's the name? Kecil, ya, kecil. Kecil. Ibu kau besar. Capang, sebiji macam. Ikuan, you know, ikuan, you know. Saya post terkini. Bye. Muka keganasan.